Selalu kira itu kutam bukan? Oke. Foto itu orang ini, kami beri kau tanda. Space mail lagi mana? Atau daftar gap itu orang ini jadi space kan? Wow, ini ada lini kau tanda atau mail kau tanda? Tanda kau tanya aja. Aku. Nanti sporter ada berdiri ram. Oke ane. Aku mau dilihat. Anda space sekarang mana lagi? Tahu tak? Kau tu kayu macam beri macam mana lagi? Yang ada semua tu kalau sekarang. Okay, ini dah terbaik ni dekat dulu. Kamu asal itu kan yang cerita ini dah. Ini dah ni dekat dulu. Tanya macam tu kiri. Berasa kendi. Yang pernah dekat dulu, jadi permission apa dah? Tiada. Terus mandu, tamu je. Sesi. Tamu siapa orang tu? Jadi, nanti. Napa nanti kau tu dulu? Tali beli kiri kita. Tali beli kiri tu. Kutun le, napa nanti kau tu dulu? Tali beli kiri tu, dah. Kita mana tali beli kiri tu? Uriu tu tu. Kalau tu inspection orang ni, biasanya uriu tu tu, ubudan ni macam mana? Nak ada sesuatu di rumah tak? Mana cik anda? Apa anda tu buat kalau? Amat dengan kita. Tala beri kita, kita. Tala beri kita, kita tambah mana? Okay, lah. Kamera pun tu. Kamera pun tu lah besi tu.
அது குத்துறேன் அந்த அருள் குத்துறேன் அவ்வளோ பெயின் இருந்தேன் நல்ல பயம் தான் இருந்தது லைட்டா பெயின் இருக்கு அந்த சீட் ஓகே ஃபினிஷ்